Samusa, mi amana sana si kita berjaya si kita berbetano, na neto itu sih. Mata sam juna si leti isebiar. Kuna alusur kedu itu kori antia sabu na kau nuri tu ke liu, na neto itu sih kagus sama. Lalu kuah mati mata sam juna, lalu kuah buat teri iya, dapat mata sam juna buat chopala yang mangan ai. Kaji menyokan tu rusia kerana sih kujungu cipta kagus sama wukur. Biar mana umur hari cuprima, biar mana umur hari itu mula kata sih kita istana ini tadi dia ni ni mana. Cici mwenyewe. Yani cici mwenyewe, cici, basta cici, ambao ni kijana jipukizi kutoka Mwakebese family, right? Cici mwenyewe. Asante sana bwana basta cici, na tunasema Mungu akubariki sana, basta jupima, na wale ambao wanaendelea kuungana pamoja nasi, tukukula tuwechi. Kau yang perlu mengawasi. Asnat ayema. Lihat lagi. Asnat ayema. Otor 50,000. Thank you, madam. Asnat ayema. Biar mana sana. Biar mana basani bila aku nak wujicha, nanti tu aku nak kubari, nanti tu aku bateri ngam biar mana sana. Mama kiri fu, egas gua koloni.